Mahkamah Persekutuan menolak permohonan rayuan bekas Perdana Menteri Najib Razak dan peguamnya Syafiee Abdullah untuk menghalang Gopal Sriram daripada menjadi pendakwa dalam kes berkaitan 1MDB. Sebelum ini, cabaran undang-undang Najib dan Syafiee yang mendakwa pelantikan Sriram membabitkan konflik kepentingan ditolak oleh kedua-dua mahkamah tinggi dan mahkamah rayuan. Kedua-dua mahkamah itu kemudiannya memutuskan bahawa Sriram lebih daripada layak untuk mengendalikan pendakwaan dalam kes berkaitan 1MDB. Hari ini, Hakim Mahkamah Persekutuan Zawawi Saleh yang mengetuai panel tiga hakim berkata permohonan kebenaran bagi Najib dan Syafiee untuk merayu keputusan Mahkamah Rendah tidak memenuhi keperluan undang-undang bawah Akta Mahkamah Kehakiman. Mahkamah tidak mengeluarkan perintah mengenai kos. Hakim Mahkamah Persekutuan lain yang bersidang bersama Zawawi adalah Vernon Ong dan Nalini Padmanadan. Sriram, seorang bekas hakim mengetuai pasukan pendakwaan dalam kes 1MDB yang menyaksikan Najib dibicarakan atas 25 tuduhan pengubahan wang haram dan salah guna kuasa membabitkan dana 2.28 bilion ringgit.